Bismillahirrahmanirrahim. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwah wa min ribatil khail turhibu nabihi adu wallahu adu aduwakum. Tuan yang dipertua. Dengan sukacitanya saya berdiri di dewan yang mulia ini untuk mengemukakan satu usul seperti berikut. Bahawa dewan ini menyedari dan perlunya Dasar pertahanan negara diperbarui agar strategi dan keupayaan pertahanan negara adalah seiring serta relevan dengan perubahan persekitaran keselamatan global yang semakin mencabar dan tidak menentu. Bahawa Dewan ini mendukung ekspresi kerajaan untuk menyemai takbir uruh yang baik melalui prinsip keterbukaan, ketulusan, inklusif, dan progresif setelah menonjolkan profesionalisme dan accountability kerajaan melalui kertas putih pertahanan atau KPP. Bahawa Dewan ini menyokong kerajaan bagi menetapkan bahawa KPP akan menjadi hala tuju strategik pertahanan negara untuk tempoh 2020 hingga 2030 bagi melindungi kepentingan negara dan mempertahankan kedaulatan serta keutuhan wilayah. Bahawa Dewan ini meluluskan dan merestui dasar dan usaha yang diperkenalkan dalam KPP yang meliputi kerangka pertahanan nasional sejajar dengan kedudukan negara sebagai sebuah negara maritim yang bersusur galor kebenuan dan sebagai gerbang penjalin antara kedua-dua rantau Asia Pasifik dan Lautan Hindi bahawa Dewan ini dalam meluluskan kertas putih pertahanan Malaysia yang selamat, berdaulat dan makmur, secure, sovereign and prosperous. Dewan ini menyeru agar semua lapisan masyarakat untuk terus bersama-sama memikul tanggungjawab pertahanan sebagai satu usaha sama nasional. Dengan izin tuan tuan yang dipertua, saya membentangkan kertas putih pertahanan Malaysia yang selamat, berdaulat dan makmur untuk dibahaskan oleh oleh ahli yang berhormat di dewan yang mulia ini. Tuan yang dipertua, dasar berkaitan pertahanan telah dibangunkan pada tahun 1971, 1979 dan 1981. Pada tahun 1986 Dasar pertahanan negara yang komprehensif telah disediakan dan melalui proses kajian semula pada tahun 1993 dan 2006. Dalam mendukung hasrat kerajaan untuk menyemai takbir uroh yang baik melalui prinsip keterbukaan, ketelusan, inklusif dan progresif, Kertas Putih Pertahanan atau KPP diterbitkan sebagai wadah baru dasar pertahanan negara bagi tempoh 2020 hingga 20 30. KPP digubal berdasarkan proses libat urus dengan pihak berkepentingan. Dokumen utama yang menjadi rujukan KPP ialah dasar keselamatan negara yang merupakan dasar payung bagi keselamatan. Proses libat urus KPP berdasarkan prinsip inklusif dan pertahanan adalah tanggungjawab bersama. KPP telah dibangunkan melalui hasil kerjasama ahli akademik dan pemikir daripada Universiti Pertahanan Nasional Malaysia, Universiti Kebangsaan Malaysia, Universiti Melaya, Universiti Utara Malaysia dan Institut Strategik dan Antarabangsa Malaysia, ISIS. Proses libat urus yang holistik juga telah dilaksanakan melibatkan semua kementerian, ahli akademik dan universiti awam dan swasta, ahli badan pemikir, pemain industri pertahanan, para veteran dan organisasi masyarakat sivil serta mantan-mantan ketua-ketua setiausaha dan mantan panglima-panglima perkhidmatan Angkatan Tentera Malaysia. Sesi komentari dan soalan kaji selidik atas talian juga dilaksanakan dalam mendapatkan pandangan rakan strategik antarabangsa. Kementerian juga telah bertukar-tukar pandangan dengan negara yang telah melaksanakan kertas putih pertahanan secara berkala iaitu Australia, Canada, New Zealand, Jerman, United Kingdom dan Perancis Tiga sesi taklimat kepada jawatan kuasa pilihan khas pertahanan dan HLW dalam negeri juga telah diadakan Melalui penglibatan cabang eksekutif dan legislatif ATM, rakyat dan pihak berkepentingan lain KPP telah memenuhi obligasi moral dalam membangunkan dan menyemai budaya strategik Malaysia baru serta mempamer anjakan paradigma ke arah reformasi pertahanan. KPP merupakan satu dokumen mengenai hala tuju strategik dan perancangan pertahanan negara. Berbeza daripada dokumen dasar pertahanan negara yang terperingkat KPP telah dokumen terbuka. KPP ialah dokumen terbuka yang boleh diakses oleh rakyat. KPP sebuah negara yang selamat, berdaulat dan makmur. Visi ini dicapai dengan memposisikan negara sebagai sebuah negara maritim dengan unsur galur kebenuaan dan memaksimumkan potensi negara sebagai gerbang penjalin bridging linchpin yang menghubungkan kedua-dua rantau Asia Pasifik dan Lautan Hindi. Tujuan Kereta Putih Pertahanan dibangunkan adalah bagi melibatkan rakyat dan pihak berkepentingan di dalam isu pertahanan negara. KPP juga menjelaskan pustikaran strategik keselamatan yang sentiasa berubah dan bagaimana keadaan itu mempengaruhi keselamatan keselamatan Malaysia. Seterusnya, kaedah dan pendekatan untuk mempertingkatkan tahap kesiagaan Angkatan Tentera Malaysia atau ATM akan dikenal pasti bagi tujuan pelaksanaan. Bagaimana KPP memenuhi besi negara? Kertas Putih Pertahanan memenuhi besi negara melalui tiga keberhasilan iaitu keesahan, penerimaan dan kebolehpercayaan. Keesahan merujuk kepada kuasa kerajaan sebagai elemen utama dalam membina ketahanan dalaman yang membolehkan KPP diformulasi berdasarkan input daripada pelbagai pihak berkepentingan sebagaimana amalan demokrasi. Penerimaan adalah berkait dengan KPP sebagai satu dokumen kerajaan dan dasar yang telah dipersetujui dalam kalangan agensi kerajaan bersesuaian dengan kaedah whole of government kebolehpercayaan pula merujuk kepada perakuan dan keyakinan bahawa ATM berupaya dan sentiasa siap siaga untuk melindungi kepentingan negara dan mempertahankan kedaulatan dan keutuhan wilayah. Tuan yang dipertua, perspektif strategik berdasarkan luaran yang tidak stabil mewujudkan pelbagai ketidaktentuan yang mampu menggugat kepentingan negara ketidaktuntuan hubungan kuasa besar merujuk kepada interaksi antara Amerika Syarikat dan China serta hubungan mereka dengan kuasa-kuasa lain. Hubungan dua hala ini yang diselangi dengan kerjasama dan persaingan memberi implikasi terhadap kestabilan, keselamatan dan kemakmuran serantau yang seterusnya mempengaruhi dasar dan tindakan negara-negara lain. Di sebalik rundingan dan kerjasama Antara Amerika Syarikat dengan China yang masih berterusan hubungan kedua-dua negara telah memasuki fasa baru yang lebih cenderung kepada saing menyaing berbanding dengan saling toleransi. Kedua-dua negara terbabit di dalam perang perdagangan yang semakin sengit diikuti oleh penyah gandingan teknologi, ketegangan maritim dan pergeseran lain pendudukan dan pertenteraan atau militarisation serta aktiviti lain oleh China di Laut China Selatan dan Freedom of Navigation Operation atau FUNOP yang dijalankan oleh Amerika Syarikat serta kuasa-kuasa lain telah mengubah isu perebutan wilayah kepada persaingan kuasa-kuasa besar dunia. Pencerobohan kapal pencorobahan kapal kerajaan kuasa besar di luar persisir Sabah dan Sarawak jelas bertentangan dengan hak kedaulatan negara di zon ekonomi eksklusif di laut Cina Selatan sebagaimana yang diperuntukkan di bawah undang-undang antarabangsa sementara itu persisihan Rusia-Barat dan konflik Afghanistan, Syria, Yaman dan beberapa negara lain di rantau Asia Barat dan Afrika menjadi bertambah tegang ketegangan hubungan Amerika Syarikat dengan Iran juga semakin memuncak. Peningkatan penjajaran kepentingan-kepentingan Rusia, Iran dan Turki telah mengubah landscape geopolitik Eurasia. Peristiwa-peristiwa geopolitik lain telah membentuk semula jalanan keselamatan dan kesaling hubungan ekonomi yang merentasi rantau Asia Tenggara dan Asia Selatan. Asia Selatan juga masih terus dibelenggu konflik. Selari dengan perkembangan Belt and Road Initiative BRI, Dialog Keselamatan Quadrilateral telah diaktifkan melibatkan Australia, India, Jepun dan Amerika Syarikat pada tahun 2017. Pada tahun 2018, negara-negara The Quad telah mengumumkan strategi Indo-Pacific yang masing-masing bersih masing-masing yang menerangkan peranan keselamatan negara dan rangka kerjasama perhubungan. Pada Jun 2019, ASEAN telah menerbitkan ASEAN Outlook on the Indo-Pacific. Semua perkembangan ini mempunyai kesan langsung dan tidak langsung kepada Asia Timur termasuk Asia Tenggara, sekaligus mewujudkan peluang dan cabaran. Dari sudut ekonomi, Asia Timur kekal sebagai rantau yang paling rancak dan terintegrasi. Namun demikian, dari sudut keselamatan, rantau ini mempunyai pelbagai titik nyala, flashpoint. Walaupun terdapat usaha-usaha pemulihan hubungan diplomasi di Asia Timur, terutama di Semenanjung Korea, keselamatan di rantau ini masih tidak menentu. Kejiranan Asia Tenggara yang kompleks. Sementara kuasa besar mempengaruhi Malaysia dengan kuasanya, kejiranan Asia Tenggara pula mempengaruhi Malaysia dengan jaraknya disebabkan geografi keselamatan dan kepentingan negara terkesan dengan tindakan dasar dan limpahan pembangunan negara jiran selain daripada pertikaian wilayah kepentingan Malaysia di rantau ini turut dipengaruhi oleh beberapa isu dua hala yang lain seperti tuntutan bertindih kesan limpahan konflik dalaman negara jiran dan krisis pelarian yang tercetus akibat isu domestik negara serantau ancaman keselamatan bukan tradisional. Malaysia juga menghadapi ancaman bukan tradisional merentasi sempadan yang melibatkan pelaku negara dan bukan negara. Ancaman keganasan dan ekstremisme terhadap keselamatan negara semakin meningkat. Magnitude dan bentuk ancaman adalah selari dengan perkembangan semasa di negara jiran dan Asia Barat. Returning, returning fighters telah datang ke Asia Tenggara dan mengambil peluang menjalin hubungan dengan pengganas tempatan dan manipulasikan media sosial untuk menyebarkan naratif Daesh yang telah turut mempengaruhi Lone Wolf. Ruang cyber adalah domain baru keselamatan dan geopolitik negara yang berpotensi untuk mengganggu keselamatan negara tanpa perlu menggunakan tindakan kinetik atau fizikal. Kemajuan teknologi seperti Internet of Things, pengkomputeran awam, data raya, deep learning, teknologi 5G dan kecerdasan buatan telah mendedahkan operasi ketenteraan kepada ancaman cyber. Perlanunan dan rompakan laut di zon di zon maritim Malaysia merupakan satu ancaman keselamatan kepada pengguna laluan, laluan perairan. Walaupun telah berkurangan, ancaman-ancaman bukan tradisi lain yang saling berkait seperti pencolekkan, kegiatan perikanan haram, penyelupan dadah, perdagangan manusia, penyelupan pendatang dan pelbagai aktiviti haram lain telah mendatangkan cabaran kepada Malaysia. Disebabkan halangan teknologi dan kos yang lebih rendah, kumpulan pengganas mungkin menggunakan makmal bagi menghasilkan senjata pemusnahan besar-besaran bagi menyerang kepentingan-kepentingan Malaysia. Negara turut terdedah kepada bahaya alam semula jadi dan alam sekitar. Bencana alam berkaitan dengan iklim dan kejadian cuaca yang melampau semakin meningkat, mengancam keselamatan, kesihatan dan pembangunan Malaysia. Strategi jangka panjang nasional. Berdasarkan penilaian ke atas landscape keselamatan serantau dan global, Malaysia perlu mempertahankan kepentingannya menerusi penerokaan strategi jangka panjang yang proaktif. Strategi ini melibatkan elemen pertahanan sebagai komponen utama dan menyokong perkongsian kemakmuran, perkongsian keselamatan dan perkongsian identiti di peringkat kebangsaan dan serantau. Malaysia akan mewujudkan ekosistem strategik yang seimbang dengan kerjasama lebih luas dan mencipta option dasar yang lebih banyak dengan memainkan peranan Sebagai gerbang, sebagai gerbang menjalin antara rantau Asia Pasifik dan Lautan Hindi, Malaysia akan memaksimumkan kelebihan yang dimiliki sebagai sebuah negara maritim di susur galur kebenuaan yang berada di antara Laut Cina Selatan dan Lautan Pasifik dengan Selat Melaka dan Lautan Hindi. Strategi pertahanan tuan yang dipertua dalam menyelaraskan poster pertahanan negara sejajar dengan keselamatan negara dan dasar luar negeri, kerangka pertahanan negara telah dibangunkan. Kerangka ini menerangkan visi kepentingan dan objektif pertahanan negara. Visi pertahanan negara adalah mengekalkan Malaysia sebuah negara yang selamat, berdaulat dan makmur. Kepentingan pertahanan negara yang pertama meliputi keselamatan iaitu mempertahankan kawasan daratan, zon maritim Malaysia laluan strategik laut dan udara serta laluan komunikasi kritikal. Kepentingan pertahanan negara kedua adalah kedaulatan melalui pengekalan kemerdekaan negara dan menyekat campur tangan pihak asing. Manakala kepentingan pertahanan ketiga merujuk kepada kemakmuran iaitu melindungi kepentingan ekonomi negara, kesejahteraan rakyat, peluang pembangunan dan kemajuan termasuk kepentingan di luar negara sejajar dengan wawasan kemakmuran bersama. Strategi pertahanan negara adalah disandar kepada kedudukan geografi Malaysia, mengambil kira kedudukan semenanjung Malaysia dengan Sabah dan Sarawak yang dipisahkan oleh Laut Cina Selatan. Objektif pertahanan negara bagi mengapai visi dan melindungi kepentingan negara yang telah diterangkan, lima objektif pertahanan negara telah dikenal pasti. Objektif ini adalah terangkum dan meliputi kesemua aspek pertahanan dan pengurusan sumber iaitu pembangunan sebagai pelbagai domain bagi mengesan, mencegah dan menafikan sebarang bentuk ancaman. Peningkatan daya ketahanan dalaman dengan melaksanakan pendekatan keseluruhan kerajaan dan keseluruhan rakyat. Mengukuhkan kapasiti pertahanan melalui perkongsian wibawa dan rakan antarabangsa. Pemajuan industri pertahanan sebagai pemangkin ekonomi dan pengistitusian tadbir urus terbaik dan menjayakan reformasi organisasi. Bagi menjamin keselamatan Malaysia, terdapat tiga kawasan lapisan bersepadu yang perlu dipertahankan pada setiap masa, iaitu Kawasan tras iaitu kawasan daratan di semenanjung Malaysia serta Sabah dan Sarawak, persisiran perairan serta ruang udara atasnya. Kawasan lanjutan iaitu kawasan hak berdaulat yang merangkumi zon maritim Malaysia, laluan perairan strategik, ruang udara di atasnya dan laluan hubungan komunikasi kritikal. Dan kawasan hadapan iaitu lokasi melangkaui kawasan lanjutan di mana kepentingan negara boleh digugat. Tonggak strategi pertahanan. Tiga tonggak strategi bagi mempertahankan kawasan berkepentingan berpadu telah dikenal pasti iaitu cegah rentang berpadu, pertahanan komprehensif dan perkongsian berwibawa. Tiga tonggak ini saling berkait dan menyokong antara satu sama lain. Cegah rentang berpadu melibatkan peranan ATM melindungi kepentingan negara daripada ancaman keselamatan tradisional dan bukan tradisional. Pertahanan komprehensif pula menekankan kepentingan seluruh kerajaan dan masyarakat dilibatkan dalam usaha mempertahankan negara selaras dengan konsep pertahanan menyeluruh, hanroh menerusi perkongsian berwibawa. Malaysia akan meningkatkan kerjasama pertahanan secara dua hala atau berbagai hala dengan negara-negara lain. Angkatan masa hadapan. Tuan yang dipertua, sebagai perisai negara iaitu Nation Shield, KPP menggariskan dua peranan ATM iaitu peranan utama dalam melindungi kepentingan negara, mempertahankan kedaulatan dan keutuhan wilayah daripada semua ancaman menerusi pelaksanaan operasi maritim, udara, darat dan cyber elektromagnetik dan peranan sekunder yaitu melaksanakan operasi-operasi ketenteraan selain peperangan atau military operation other than war motau membantu pihak berkuasa awam dalam menguatkuasaan serta sokongan usaha usaha keamanan sejagat melalui panji PBB struktur dan penampilan angkatan perlu dibentuk semula untuk menangani persikaran persikatan keselamatan yang sentiasa berubah walaupun kekuatan ATM dikekalkan pada saiz di masa pada saiz masa untuk tempoh KPP ini namun penjurusan semula dan pengutamaan akan dilaksanakan untuk memenuhi keperluan masa hadapan penekanan yang khusus akan diberikan untuk meningkatkan keupayaan bersama serta merealisasikan keperluan pelaksanaan operasi dua wilayah merangkumi Semenanjung Malaysia, Sabah dan Sarawak. Bahagian penting dalam pembangunan angkatan masa hadapan ialah pelaburan jangka panjang kerajaan dalam meningkatkan kesiapsiagaan ATM dengan penyediaan aset dan kelengkapan yang diperlukan, keupayaan tenaga kerja yang berasaskan pengetahuan dan kemahiran ke arah askar pintar. Kerajaan beriktizam untuk membangunkan ATM agar menjadi angkatan yang bersepadu, tangkas dan berfokus yang mempunyai lima ciri utama iaitu kebersamaan, keboleh operasian, berasaskan teknologi, keupayaan untuk beroperasi serentak dalam dua wilayah dan beroperasikan misi. Ciri-ciri ini akan membentuk angkatan yang berupaya diatur gerak dengan pantas melaksanakan pelbagai peranan, dan mampu beroperasi di empat domain utama, yaitu maritim, udara, darat dan cyber elektromagnetik. Keperluan keupayaan. KPP juga telah mengenal pasti 10 keperluan keupayaan yaitu memperkukuhkan perisikan pertahanan ATM, membangunkan keupayaan aktiviti elektromagnetik cyber, meningkatkan keupayaan perisikan, pengawasan perolehan sasaran dan peninjauan atau ISTAR. Membangunkan network centric operation, komunikasi stelit atau meningkatkan kemampuan perintah dan kawalan bersama. Mengekal dan meningkatkan kemampuan dan tempo operasi pasukan khas ATM. Domain maritim meningkatkan keupayaan tempur maritim dan keupayaan daya tahan operasi maritim. Domin udara, keupayaan mempertahankan udara dan serangan udara. Domin darat, meningkatkan kuasa tembakan, mobiliti komunikasi, keupayaan logistik dan membangunkan kemampuan MVB. Sejajar dengan panduan daripada kerangka dasar luar Malaysia yang baru, KPP menzahirkan penekanan untuk menolak penggunaan tindakan kekerasan dalam menyelesaikan sebarang pertikaian atau konflik. Sebaliknya, Malaysia mengambil pendekatan penyelesaian secara aman dalam menangani semua bentuk pertikaian. Kerajaan menzahirkan itizam ini dengan menggunakan dengan menggunakan pakai postur defensif iaitu cegah rentang bersepadu. Warga pertahanan, tuan yang dipertua, Keselamatan negara adalah demi rakyat. Untuk itu, ianya memerlukan penglibatan semua lapisan masyarakat selaras dengan penekanan terhadap perkongsian tanggungjawab pertahanan. Peranan rakyat dan warga kerja pertahanan dalam mempertahankan negara seterusnya dielastrasi melalui pertahanan komprehensif yaitu tonggak kedua dalam strategi pertahanan negara. Bagi memenuhi tuntutan masa hadapan, Pemerkasaan pengurusan sumber manusia adalah penting untuk meningkatkan kesiapsiagaan dan keberkesanan keberkesanan ATM secara berterusan. Kesiagaan operasi dan pencapaian misi hanya boleh dicapai sekiranya anggota ATM direkrut, dibentuk dan dibekalkan kemahiran bagi meningkatkan kemampuan keseluruhan negara dalam mendepani segala cabaran mendatang dalam menghargai profesionalisme, pengalaman dan usaha pengekalan anggota ATM, kerajaan juga akan memastikan allowance, insentif dan kemudahan lain seperti kesihatan dan perumahan sentiasa dikaji semula. Angkatan Sukarela dan Simpanan Angkatan Tetap Melalui Angkatan Sukarela dan Simpanan Angkatan Tetap, KPP turut menzahirkan aspirasi untuk membentuk angkatan yang anjal sebagai penguat dan penambah penambah besar angkatan tetap peranan kedua-dua simpanan angkatan tetap dan angkatan sukarela wajar untuk diperluas agar agar dapat diatur gerak bersama angkatan tetap semasa konflik serta membantu pihak berkuasa awam semasa kecemasan dan bencana seiring dengan dinamik cabaran keselamatan bidang kepakaran baru bagi angkatan sukarela turut diperluas meliputi antaranya kejucaraan stelit, keselamatan cyber dan pengkomputeran awam. Selain menjadi platform bagi memupuk semangat patriotisme, angkatan sukarela juga merupakan penghubung penting antara rakyat dengan tentera dalam merapatkan jurang nilai antara kedua-duanya. Kehadiran angkatan sukarela dalam masyarakat dapat menyemaikan nilai murni ATM dalam jiwa rakyat sekaligus menggalakkan hubungan awam tentera yang lebih erat. Kerajaan mengiktiraf khidmat bakti veteran ATM dalam mempertaruhkan nyawa untuk menjaga keselamatan negara. Sehubungan dengan itu, kerajaan akan terus menjaga kebajikan veteran sebagai tanda penghargaan atas pengorbanan ikhlas mereka. Fokus utama kerajaan adalah untuk meningkat taraf sosioekonomi veteran melalui peningkatan keboleh pasaran sebagai peluang kerjaya kedua dan dan keperluan sosial selain keperluan sosial lain seperti penjagaan kesihatan bantuan berkaitan seperti sara hidup persekolahan dan lain-lain. Mempertahankan komprehensif bertujuan untuk menyokong Pelaksanaan konsep Hanroh -han yang meliputi kesiagaan keselamatan, perpaduan dan penyatuan sosial, kesiapsiagaan awam, keutuhan ekonomi dan keutuhan psikologi. Konsep ini menekankan bahawa tanggungjawab mempertahankan negara bukan hanya digalas oleh ATM dan pasukan keselamatan, bahkan juga seluruh lapisan masyarakat dari peringkat organisasi hingga individu kesiagaan keselamatan merujuk kepada tindakan dan persediaan untuk melindungi negara, rakyat dan sumber nasional daripada ancaman luar. Sehubungan itu ATM juga turut menyumbang kepada pembangunan negara bangsa. Mengemeling sumber dan usaha antara pihak berkuasa awam, sektor swasta dan pertubuhan sukarela adalah penting dalam memastikan keperluan infrastruktur yang mencukupi efektif meliputi pengangkutan, logistik, komunikasi dan bekalan kecemasan, sokongan perkhidmatan dan kepakaran, sokongan aktif kepada angkatan sukarela serta penganjuran kempen kesedaran kerajaan bertekad untuk menyemai budaya keselamatan dalam kalangan rakyat kerana jatuh bangun sebuah negara bergantung penuh kepada kesatuan, ketahanan dan keampuhan rakyat dalam mendapani segala ancaman masa kini dan mendatang. Tuan Yang Di-Pertua. Hubungan pertahanan antarabangsa. Kerajaan memacu perkongsian berwibawa menerusi kerjasama pertahanan dua hala. Atau pelbagai hala dengan negara-negara lain melalui mesyuarat berkala. Wacana strategik. Pelaksanaan latihan. Eksersis operasi ketenteraan dan pertukaran pegawai. Matlamat hubungan pertahanan antara bangsa antara lainnya adalah untuk memperkukuh kestabilan serantau selari dengan undang-undang antara bangsa. Konvensi peraturan dan norma meningkatkan keupayaan ATM dan kesiapsiagaan pertahanan serta mengetengahkan pendirian dan kepentingan Malaysia di negara antara bangsa. Kerajaan akan terus memberikan keutamaan kepada ASEAN dalam dan mekanisme yang diterajui oleh ASEAN sebagai satu platform penting untuk bersama-sama membentingkan pencapaian keamanan keselamatan dan kestabilan serantau Malaysia mengesahkan komitmen untuk meningkatkan penglibatan di peringkat global dalam menyumbang terhadap keamanan sejagat serta terus memainkan peranan penting dalam menerajui kerjasama pertahanan serantau dan menonjolkan kepimpinan Malaysia dalam sa dalam isu keselamatan dan pertahanan serantau selari dengan konsep rahmatan lil alamin dan maqasid syariah. Sains dan teknologi dan industri pertahanan. Tuan yang dipertua. Kertas putih pertahanan memperkenalkan satu pendekatan baru terhadap dasar sains, teknologi dan industri pertahanan negara dengan menjadikan pemangkin ekosistem pertahanan dan pertumbuhan ekonomi negara dasar industri pertahanan negara yang akan digubal susulan penerbitan kertas putih pertahanan bahkan menjadi garis panduan untuk membangunkan sektor ini. Dasar industri pertahanan negara akan mengandungi 15 5 teras utama yaitu pembangunan modal insan, pembangunan teknologi, pembangunan industri ke arah keupayaan berdikari dan tembusi pasaran global. Seterusnya, lima inisiatif telah dirancana dalam merealisasikan teras berkenaan meliputi pemantapan kerangka strategi ekonomi untuk sains, teknologi dan industri pertahanan memfokuskan kepada bidang khusus. Penstrukturan semula organisasi berkaitan industri pertahanan. Penubuhan jawatan kuasa pelaburan pertahanan. Peransangan R&D dan inovasi melalui pembiayaan mampan dan pengukuhan program pembangunan. Kerajaan sentiasa menyokong dan memberi komitmen yang tinggi kepada pembangunan sains, teknologi dan industri pertahanan tempatan dalam usaha mencapai tahap keupayaan berdikari yang lebih tinggi dan menjadi pemangkin kepada ekonomi negara. Reformasi tak berurus dan pembiayaan. Tuan Di Pertua. Dalam melaksanakan kertas putih pertahanan, tiga blok binaan telah dikenal pasti. Pertama, mencapai reformasi pertahanan bertujuan untuk menstruktur dan mengukuhkan institusi hubungan kerja yang proaktif antara sektor awam dan ATM. Kedua, menginstitusikan takbir urus terbaik untuk memastikan reformasi pertahanan dilaksanakan secara berperingkat dengan telus dan bertanggungjawaban. Ketiga, ketetapan peruntukan kewangan pertahanan yang stabil dan mampan bagi memastikan ATM dilengkapi aset dan kelengkapan yang berupaya menangani cabaran masa kini dan akan datang. Reformasi pertahanan akan dilaksanakan menerusi satu plan induk iaitu plan pelaburan pertahanan negara yang mengandungi hala tuju dan perancangan perkara berkaitan plan pembangunan keupayaan bersama ATM rangka tindakan kapasiti pertahanan dan penggubalan dasar industri pertahanan negara. Mekanisme pemantauan yang dianggotai oleh pelbagai agensi akan mewujudkan bagi melihat pelaksanaan KPP meliputi jawatan kuasa pelaburan pertahanan di peringkat kebangsaan dan jawatan kuasa dasar dan jawatan kuasa reformasi pertahanan di peringkat kementerian. Kerajaan turut mengiktiraf peranan aktif oleh jawatan kuasa pemilihan khas pertahanan dan hak ehwal dalam negeri yang dibentuk oleh dewan rakyat sebagai langkah proaktif ke arah mencapai tahap takbir urus terbaik dalam perbelanjaan dan perolehan negara untuk memaksimumkan keesahan penerimaan dan kebolehpercayaan KPP kesemua perancangan akan didokumentkan untuk pelaksanaan dan pemantauan Kertas putih pertahanan membuktikan peri pentingnya komitmen kerajaan Malaysia demi mengekalkan Malaysia sebuah negara yang selamat, berdaulat dan makmur, a secure, sovereign and prosperous nation. Tuan Yang di-Pertua, saya mohon mencadangkan.